Okey, tengok sahabat, kita sedang untuk mencari satu strikan padu Cik Sabar ya. Kita teman-teman beliau tengok. Ni rakan daripada TikTok eh. Friend kita daripada TikTok, ambil nombor semua daripada TikTok. Eh, beg duit eh dalam ni jaga. Ni dari Kulim ni, brother ni. Kita lawan eh. 1, 2, 3. Bismillah. Oh, cantik. Dia kena senyap tu. Okay. Baru dia strike. Dia ada ni. Dia keluar tak keluar, keluar tak keluar. Terlajak. Tadi dah ambil lah, tak lekat kan. Sekali ni, sekali. Eh, mana member tu? Kena adjust magnet sikit. Oh, serat-serat. Kasar. Dia duduk kat kepala batu. Sebarau ke tengah? Sebarau. Kecil-kecil. Tengok, guys. Kena main gewang ni. Tukar. Stop dulu.